Denis dari 224 petaling bersedia untuk membuat ujian keris gangsa. Negaraku, rakyatmu panegaraku, rakyat hidup bersatu dan maju. Bendera Malaysia dan maksudnya. Warna biru melambangkan perpaduan rakyat yang berbilang kaum. Warna merah menunjukkan keberanian. Warna putih melambangkan kesucian. Warna kuning melambangkan warna diraja. Bulan dan bintang melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan negara. Bintang pecah 14 menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. Bendera Selangor dan maksudnya. Terdapat 4 bahagian yang berwarna kuning dan merah. Kuning melambangkan daging dan merah melambangkan darah. Bulan dan bintang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi. Warna putih melambangkan kesucian agama Islam. Lambang penangkap Malaysia dan maksudnya. Bintang pecah 14 melambangkan 14 buah negeri di Malaysia. Anak panah pecah 3 melambangkan persediaan penangkap. 2 bintang pecah 5 melambangkan 10 undang-undang penangkap. Anak bulan dan bintang melambangkan agama rasmi Malaysia iaitu Islam. Ikatan buku sila melambangkan persaudaraan penangkap. Kuasa penganjur ialah Encik Muhammad Isyamuddin bin Muhammad Yaakob selaku Guru Besar SK Subang Lestari II. Senang diri. Rehatkan diri. Baris. Baris sedia. Baris akan menghadap ke kanan, ke kanan. Sip. Baris akan menghadap ke belakang, ke belakang, pusing. Baris akan menghadap kiri, kiri, pusing. Baris akan menghadap ke depan, pusing. Buka baris. Tutup baris. Kiri atas tali kanan. Siap.